Inisiatif di bawah kerangka ekonomi madani akan meningkatkan lagi keyakinan pelabur terhadap ekonomi Malaysia. Pengerusi Eksekutif Suruhanjaya Sekuriti Malaysia SC, Datuk Seri Dr. Awang Adik Husin berkata, naratif baharu itu akan menarik aliran pelaburan asing lebih besar ke dalam pasaran modal domestik. The comprehensive economic framework focuses on identifying and mitigating structural issues in the Malaysian economy to set it on a more sustainable growth path, while ensuring equitable distribution of economic opportunities across all levels of Malaysian society. Beliau berucap pada Simposium Perancangan Kewangan Tahunan FPAM 2023 di Petaling Jaya. Firma perancangan kewangan turut disaran memupuk bakat berkualiti untuk masa hadapan bagi menyokong perubahan keperluan pelabur dan memastikan pertumbuhan perniagaan mampan. Industri tersebut telah berkembang pesat dan memainkan peranan penting dalam kesejahteraan kewangan rakyat. Sehingga akhir tahun lalu, jumlah firma perancang kewangan meningkat 42% daripada 31 kepada 44 buah setakat ini.